Hai, saya Syafiq. Selamat datang ke Siri Kopi. Jadi pada hari ini, saya ingin berkongsi sedikit tentang bagaimana untuk menyusun priority. Okey, kalau kata dalam video-video sebelum ni kita dah bincang tentang konsep proaktif, begin with and in mind dan banyak lagi perbincangan-perbincangan yang lain. Sebenarnya, kalau kata apa yang saya nak kongsikan pada hari ini, ia terkait dengan video yang sebelum ni, iaitu video perbezaan antara Ninja Warrior versus Keyboard Warrior. First of all, sedikit disclaimer. Saya bukanlah nak mendabit dada bahawa saya tahu segala-galanya. That I have figured out everything. No. Saya hanya berkongsi sedikit pengalaman saya yang saya telah pelajari supaya orang lain tidak mengelangi kesilapan saya dahulu. So, the point of this video ialah lebih kepada sharing saya bagaimana saya journey saya kepada hidup yang tak produktif kepada hidup yang mungkin lebih produktif. Sebelum ni, kita dah berbincang tentang konsep lingkaran pengaruh dalam video Ninja Warrior versus Keyboard Warrior. Jadi sebenarnya kalau kata video ni sambungan dia ialah video ni. Tetapi untuk mengelakkan daripada video ni jadi meleret, jadi kita telah cut kepada dua part iaitu tentang konsep memahami lingkaran pengaruh dan bagaimana untuk menyusun priority. Sebab ia sangat terkait Jadi kalau anda belum tengok, anda boleh tengok dalam YouTube channel saya. Boleh subscribe, boleh like untuk tengok konten-konten video yang lain juga. Jadi video kali ni lebih kepada personal journey saya. Jadi saya harapkan mungkin uh, viewers kawan-kawan uh, yang -kawan boleh tengok dan mungkin dapat mengambil sedikit muhasabah ataupun sedikit benefit daripada video ini untuk improve hidup dan produktiviti kalian. Saya ingin berkongsi sedikit pengalaman saya semasa mahasiswa. So saya ada beberapa fasa yang saya lalui sehinggalah saya mencapai pada fasa saya yang sekarang. Fasa yang pertama ialah saya fail to record dan fail to act. Bermaksud saya tidak merekodkan checklist-checklist atau perkara yang perlu dibuat jadi bila tak rekod langsung maka tak ingat langsung jadi end up benda yang kena buat awal jadi last minute dan benda tu jadi tak berkualiti lah sebab kita buat last minute and then fasa kedua saya mula merekodkan but saya fail untuk rekod systematically apa yang berlaku ialah saya suka untuk mendapat akses pada benda yang sepatutnya saya buat dulu saya mula dengan buku 555 yang mana portable kononnya lah letak dalam poket dan sebagainya tapi terlalu kecil dan Akhirnya rekod tu <laughs> entah ke mana missing in action Jadi saya up sikit guna jurnal Tapi bila jurnal besar jadi tak portable pula Tak selalu berada dengan saya Jadi benda yang sama masalah yang sama yang berlaku Sehinggalah kawan saya memperkenalkan saya untuk guna digital version Okay bila masuk digital version ni saya masuk pada fasa yang ketiga Yang mana saya dah rekod, saya dah track Tapi saya masih fail untuk act ha, Jadi kenapa benda ni berlaku? secara asasnya ialah kerana saya gagal menyusun perkara yang sepatutnya saya buat ni mengikut prioriti dan uh, waktu tu saya guna checklist sistem lah uh, dan checklist yang saya guna boleh download lah di android uh, apple store saya tak pasti tapi di android boleh download color note ok so basically pada fasa ketiga ni apa yang berlaku ialah saya terpaksa mencari jalan supaya saya tahu bagaimana menyusun prioriti dan ini yang menyebabkan saya masuk pada fasa yang keempat yang mana fasa keempat ni membantu saya menyusun checklist checklist ini secara lebih Uh, Sistematik Ataupun mengikut priority Untuk mengambil tindakan Yang sepatutnya uh, Jangan uh, Maksudnya Benda last minute Maksudnya kita tackle awal Benda masalah-masalah yang kena berlaku Okay So basically Apa yang saya ingin kongsikan Ialah berkenaan Bagaimana kita dapat mengambil Konsep Eisenhower Principle Ataupun Eisenhower Quadrant Yang mana kita dapat Apply dalam kehidupan kita Basically ada empat Yang pertama Ialah Important And urgent Yang kedua Ialah Important, but not urgent. Ketiga, urgent but not important. Keempat, not urgent and not important. Jadi, basically ini secara asas overview Eisenhower Quadrant. First time saya discover quadrant ni daripada buku Stephen Covey dalam buku Seven Effective Habits of Highly Effective People. Jadi buku ni yang mem memperkenalkan konsep quadrant ini dahulu lah pada saya. Sehinggalah saya discover sebenarnya ia datang daripada konsep uh, Eisenhower principle ataupun Eisenhower Quadrant. Okey. Kenapa ini penting? Jika kita hanya mempunyai checklist yang tidak disusun mengikut importance dan urgency, akhirnya kita akan lost track apa yang penting, apa yang kena dilakukan dahulu. Jadi seperti yang saya cakap tadi, saya bermula dengan buku 555, tapi ia senang hilang. Dan bila saya upgrade pada journal yang besar sedikit tak hilang, dia jadi berat. Jadi tak function sebab akhirnya saya tak bawa selalu. Dan akhirnya bila saya jumpa dengan digital format iaitu checklist system saya guna. Tetapi saya kena work around lah untuk menyusun checklist system ni supaya ia dapat disesuaikan dengan Eisenhower principle. Uh, tapi ini dah outdated lah bagi saya sebab saya telah move on kepada sistem yang lebih sophisticated. Sebab apa? Sebab ada beberapa kelemahan atau limitation dengan menggunakan checklist system. Uh, yang pertama ialah apabila kita nak track project management. Jadi, project management tak boleh kita track dengan mudah dengan checklist system. Dan kedua ialah apabila kita ada perkara yang melibatkan milestone atau pengurusan organisasi, sangat-sangat sukar untuk kita keep track the big picture and the small details dengan menggunakan checklist system. Tapi, for now, it's a good starting point. Ia bagus untuk sebagai permulaan, yang mana anda dapat menyusun apa yang urgent, apa yang important, apa yang important tapi tak urgent, dan gunakan structure ini dahulu. Yang... Yang bawah tu yang not important but urgent or yang not important dan not urgent itu mungkin tak perlulah kita bincang sebab it's not worth the time. Ha, tapi basically kita kena faham tentang quadrant 1 dan quadrant 2. Quadrant 1 ni basically ialah perkara-perkara yang kita perlu firefighting ataupun kita kena padamkan api sebab dia krisis yang sedang berlaku. Jadi sebaik-baiknya ialah kita kena mengelakkan daripada krisis ini timbul dan kita kena bertindak sebelum deadline itu tiba. Jadi, kita kena menggunakan konteks uh, mentaliti quadrant itu. Tetapi memang, ada kalanya setengah perkara itu datang dengan urgent. Oleh itu, yang paling penting untuk kesihatan mental kita ialah kita menyusun dan melakukan perkara dalam kuadran yang urgent dan important dan kita cuba untuk minimalkan load dalam kuadran yang pertama ini dan fokuskan tentang kuadran yang kedua kerana kuadran yang kedua ni yang bersifat lebih kepada mid term ataupun long term dan ini lebih baik daripada mentality rushing stress untuk finishkan atau siapkan satu perkara itu dengan last minute punya quality lah ataupun mentality eh untuk plan of action hari ini lebih kepada sharing saya dan mungkin uh, kalian boleh juga terus download dan guna Iaitu untuk pengguna Android boleh download ColorNote Kalau untuk Apple boleh download, boleh download sedikit Saya minta maaf lah saya memang bukan pengguna Apple jadi saya tak berapa kenal Tapi boleh cuba tengok dalam masing-masing uh, punya platform, store masing-masing Tapi jadi basically bila dah download Kita boleh gunakan uh, dengan sistem ni yang mana kita buat beberapa quadrant Iaitu perkara yang perlu dilakukan harian, daily Perkara yang kita kena fokuskan dalam mingguan dan akhirnya, kita fokuskan dalam jangka masa yang lebih panjang lah, mungkin semester Objektif-objektif uh, kita, goals kita, uh, azam tahun baru misalnya Jadi kita boleh buat beberapa checklist box untuk kita track Berkenaan deadline pula, kita boleh pairingkan dengan apps calendar. Uh, mungkin kita boleh, kita kena gunalah dua-dua apps ni uh, bersalingan untuk mendapatkan penggunaan yang maksimal Satu untuk track task, satu lagi untuk track deadline Okay, ini tu yang sebagai beginners atau pemulaan Ha, jadi sebab apa saya dah bagi saya sistem checklist begini dah obsolete sebab ada beberapa limitation lah. Yang pertama ialah sukar untuk track project flow atau project management yang mana melibatkan banyak komponen-komponen yang perlu kita track dalam sistem checklist. Yang kedua ialah apabila kita ada society atau organisation, apabila kita nak track the big picture dan juga ada small technical things yang perlu kita selesaikan dan mengikut timeline yang berbeza. Yang ketiga ialah susah untuk kita track habit kita. Jadi memang ada bala banyak apps apps untuk track kita punya habit dan keempat ialah memang suka untuk kita track bagaimana progres kita dalam milestone kita especially dalam kita punya azam tahunan ataupun azam kita yang kita ingin lakukan. Jadi empat limitation ni yang menyebabkan saya akhirnya mencari dan terus mencari dan akhirnya saya terjumpa satu apps yang bagi saya perfect lah yang boleh satisfy keempat-empat kelemahan ini dan lebih lagi dia bagi offering dari segi featurenya tapi sesi kita akan simpan untuk uh, next episode ataupun boleh tengok dalam video yang seterusnya uh, bagaimana saya explore dan jumpa Notion apps sebagai apps yang super productive apps setakat ini saja dahulu video kita pada hari ini saya harapkan anda dapat menyusun hidup anda dan menjadi lebih produktif sehingga kita jumpa lagi jangan lupa untuk komen like dan subscribe saya memang mengalu-alukan sebarang feedbacks uh, supaya saya tahu apa lagi content yang saya perlu push forward yang kalian mahukan yang kalian rasa lebih penting ataupun penting untuk saya highlight Okay, bye